penyelait batu kapur kebaru ditemu bakal gamal mayau yang disiti agi kelai Taman Negara Guaniah. Sapit Menteri Pemasang Orang Indu nembiak-miat ngau pengelantang Mansia Mayu Sarawak kemegak kaban Kunsia Negeri Adun Bekenu, Dato' Rosie Yunus Madah, jelait tu dekat mata Mayu Hagi Penatai temuai ngagai taman negaranya. Lawatan ini kita tadi di laluan kita sempat melihat satu bentuk yang sangat menarik, ya, iaitu berbentuk seperti seekor kucing. Jadi ini satu penemuan yang sangat menarik juga bagi kita sebab difahamkan sebelum ini rasanya tidak ada yang mengetengahkan penemuan tersebut. Ya, jadi mudah-mudahan ianya akan jadi satu landmark lagi bagi gua kita, iaitu penemuan bentuk yang sangat menarik tadi. Ia berjakut menyinyak Mayang Abbas Guaniah gulai ngau raban media Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Orang Induk Pampang Bekenu serta Seberkas Bekenu kena rimpat. Kelimpah harinya ngelansak perkara berkawal awam antarabangsa bak Taman Negara Niah ke diatur 5 September tu tadi. Dato' Rosie nyukung perambu perintah Sarawak dekat ngenuku ke endurnya jadi palan pesaka dunia. Mengenai Guaniah yang akan dimasukkan dalam World Heritage, ya, warisan dunia, kita merasakan ianya amat perlu sebab penemuan sejarah bermula di sini. Ya, jauh lebih awal daripada sebenarnya penemuan di tempat-tempat yang lain. Kalau sebelum ini dikatakan 45,000 tahun yang lepas. Dan ada satu lagi kajian yang mengatakan bahawa ianya ditemui dalam 65,000 tahun yang lalu. Ya, bermakna sejarah Guaniah ini jauh ke belakang. Dan amat wajarlah ia diiktiraf sebagai satu daripada warisan dunia. Dan mudah-mudahan sama-sama kita berdoa ianya diluluskan untuk diiktiraf sebagai satu daripada warisan dunia.